Saya rasa dia pun tak faham apa yang dia baca Dia kata Nabi itu beranak Terus dikhatankan Bersujud Dan menyebut Alhamdulillah Saya rasa kalau Nabi Buat lagu tu waktu beranak-beranak Beriman habis Abu Jahang, Abu Lahak Terbit-terbit daripada perut Aminah Alhamdulillah Sujud Tengok-tengok berkhatan Langsung Kalau kita yang dengar Kita faham cerita macam ni cerita suku bidu-bidu lah tapi kalau nak ugama cerita macam ni mengarut tuan-tuan hmm. ni tuan-tuan ustaz ni kita suruh dia pergi mengaji balik Hi. Hmm. nama apa lah Allah ni hadis hang boleh kata tak ada pergi mengaji balik betulkan balik hang boleh kata cerita Nabi Muhammad disunatkan hang boleh kata suku bidu ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni tuan-tuan ustaz kita dia mengaji balik. Nama apa kah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Mary Act TV. Oke, apa kabar hari ini? mudah kabar daripada Anda semuanya semoga kabarnya baik-baik saja. Oke, teman-teman, seperti biasa, jom di video kali ini kita mengaji bareng nih kepada dua ustadz di Malaysia ada Ustadz Rizal Azizan dan juga ada Ustadz Kazim Ilyas teman-teman ya membahas tentang Wahabiyah apa sih bahayanya Wahabi benarkah Wahabi adalah musuh Islam yang sebenarnya dan lain sebagainya teman-teman di zaman ini loh bukan Wahabi di zaman dulu karena berbeda mungkin teman-teman ya saya dengarkan terlebih dahulu ceramah daripada Ustadz Rizal Azizan dan juga ceramah daripada Ustadz Kazim Ilyas teman-teman mudah-mudahan ini menjadi sebuah ilmu yang membuat kita tuh di jalan yang benar nantinya Oke sebelum kita mendengar ceramah kali ini seperti biasa saya Merriak ingin mengajak anda semuanya khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini untuk selalu dan terus selalu istiqomah membiasakan diri bersolawat lebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allahumma Muhammad wa ali Muhammad. Mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua, senantiasa memberikan syafaatnya juga kepada kita di umil kiamat nantinya. Oke, okay, seperti videonya, jom kita simak bersama-sama. Let's go. Saya rasa dia pun tak faham apa yang dibaca. Dia kata Nabi itu beranak terus dikhatankan Bersujud dan menyebut Alhamdulillah. Saya rasa kalau Nabi buat lagu tu waktu beranak-beranak, beriman habis Abu Jahal dengan Bulhaq. Tobik-tobik daripada perut Aminah Alhamdulillah Sujud Tengok-tengok berkhatan Langsung Dan Kalau kita yang dengar Kita faham Cerita macam ni Cerita suku bidu-bidu boleh lah Tapi kalau nak ugama Cerita macam ni mengarut tuan -tuan. Hmm. Orang putih dengar pun Ish, Ku mana Nabi Muhammad? Mujuk dia tak kata Aminah keluar kot mulut Tak keluar kot perut Artinya teman-teman dia Sebelum kita mendengar ceramah daripada Bentar-bentar Artinya Ustadz Rizal Azan menyampaikan bahwa se... Lahirnya anak-anak Nabi Anak-anak Nabi Muhammad SAW itu Yang mengatakan bahwa Langsung berkhitan Itu cerita bohong tuh. Berkhitan itu adalah sunnah Yang dimana pernah dicontohkan oleh Nabi kepada anak-anaknya Seperti itu ya Okay, kita lanjut kepada ustaz ustaz Kazim Ilyas ceramah daripada beliau bismillah bila saya kata Nabi Muhammad ketika dilahirkan dalam keadaan sujud Nabi Muhammad lahir dalam keadaan tangannya bertelentang ke tanah sujud mendongak ke atas kepalanya dan diangkatkan jari orang kata cerita ini tuan-tuan adalah cerita Skubidu Bidu bernama Saya bacakan dulu Ya tentang surah Sofat ini tuan-tuan Allah Ta'ala sebutkan kepada kita Ya daripada Al-Quran ini Keistimewaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa wa Ya surah saf ayat 6 Baik. Disebutkan kepada kita ada yang kata bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan. Ketika dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sujud. Saya sebut Nabi Muhammad dalam keadaan sujud. Dalam sujud. Baik. Bila dia kata saya kata Nabi Muhammad lahir dalam keadaan sujud. Tak ustaz mana pula tu dia kata ini cerita sekubi bidu ni. Ini dia dalil dia tuan-tuan Sila buka kitab oh. Keistimewaan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Allahumma sallallahu alaihi wasallam Yang ditulis oleh Al-Faqir Ilallah al Allahumma Allahumma. Muhammad Fuad bin Kamaluddin Al-Maliki Di sini tuan-tuan boleh lihat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Tentang keistimewaan Baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ketika dilantik ataupun ketika dilahirkan ke dunia. Baik. Yang pertama. Yang pertama. Pada muka surat 192. Muka surat 192. Saya sebut Nabi Muhammad dilahirkan dalam keadaan telah bersunat. Sebab ada orang kata Nabi Muhammad ketika beranak Dia macam budak-budak biasa Dia macam budak-budak biasa Kalau di kita ni, di kampung kita ni ada mama Maka Muhammad bin Abdullah di Mekah tu sama aja Tak ada beza apa Ni Tuan-tuan Saya bacakan hadisnya Kata Nabi Diriwayatkan oleh At-Tabrani daripada pelbagai jalan yaitu hadis daripada Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Min karamati ala rabbi an wulidtu mukh makhtunan wa lam yara ahadun sa'ati Di antara kemuliaan yang dikurniakan oleh Allah kepadaku bahawa aku dilahirkan dalam keadaan telah siap bersunat sudah siap berkhatam Dan tidak pernah seorang pun melihat auratku Tuan-tuan Nabi sebut dalam hadis ni Min karamati ala rabbi An wulittu mukhmakhtunan walam yara ahadun sawati Di antara kemuliaan yang Allah berikan kepada aku ialah Aku dilahirkan dalam keadaan telah siap berkhatam dan tidak pernah seorang pun yang melihat auratku. Buka surat 193 di sini. Oh, jelas teman-teman ya, langsung ada kitabnya loh. Ini bantahan daripada Ustaz Kazim Ilyas terhadap Ustaz Rizal Azizan yang tidak percaya terhadap nabi siap berkitana. Nabi uh, la, la, Nabi na, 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 lahirnya nabi itu seperti anak-anak seperti biasa anak, -anak kampung itu bantahan. Tidak seperti itu kata Ustadz Rizal Azan, tapi dibantah oleh Ustaz Kazim Ilyas teman. Ini pencerahan, ini ilmu buat kita agar tidak salah paham tentang bagaimana cara memahami tentang nabi ketika lahir, seperti apa. Ini keren teman-teman ya. 192 dan 193. Jadi di mana yang kata Nabi Muhammad ini bila kata dah bersiap dah lahir-lahir sunat. Dia kata Nabi Muhammad ini cerita katun Dia boleh kata katun <tuh> Ni apa punya ustaz Dia lupakah satu mu'jizat Satu benda pelik yang berlaku kepada bakal-bakal Nabi Benda-benda pelik yang berlaku kepada bakal-bakal Nabi Ialah irhas Irhas dalam surah Maryam Allah Ta'ala sebut Nabi Isa bercakap di dalam buayan dia kata kalau lah Nabi Muhammad lahir dah sujud Sebut pula Alhamdulillah Eh kalau gitu Abu Lahak masuk Islam lah Abu Jahal masuk Islam lah kata dia Dia lupa Yang Nabi Isa bercakap di dalam buayan Wa fil mahdi wa Adakah umat Nabi Isa alaihissalam beriman pada Nabi Isa alaihissalam? Ni tuan-tuan ustaz ni kita suruh dia pergi mengaji balik. Betul. Nama apa ke? Ni hadis. Hang boleh kata tak ada. Pergi mengaji balik. Betulkan balik. Hang wow. boleh kata cerita Nabi Muhammad disunatkan. Hang boleh kata sekubil bidu. Sekubil bidu. Menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebentar teman-teman ya. Apa arti daripada sekubil bidu ini? saya gak paham teman-teman tapi komentar pedas daripada Ustaz Kazimilis ini mencerahkan kesesatan daripada dokter bukan kesesatan ketidakpahaman daripada Ustaz Rizal Azizan sebenarnya teman-teman ini jelas ada loh sudah dengan kitabnya gila buat mari kepada kita minta daripada kita minta kepada dia dalil Apa dalil yang dia kata Nabi Muhammad lahir tak ada sunat? Wah, kita nak tengok. Nabi Muhammad tu memang kena darahnya macam kita. Kulitnya macam kita. Jadi daripada lahir daripada Aminah, ibunya. Dia boleh sebut dalam ceramah dia, nasib baik ustaz tu kata Aminah ni tak beranak kot mulut. Astaghfirullahalazim. Buruknya perangai yang kita bercakap bersandar hadis. Dia mencakap pasal apa? Saya tak sebut pun. Kita kata Nabi Muhammad lahir macam biasa. Kelahiran Nabi Muhammad daripada ibunya, kelahirannya berpunca daripada ayahnya. Ayah dan ibu lahirlah Nabi Muhammad. Uh -uh. Dia adalah manusia macam kita tetapi kena ingat darjatnya. Derajatnya beda Dera. ya. Inilah dia nabi-nabi. Di antara Nabi-Nabi ini ada darjahnya yang berbeza di antara satu sama lain Kalau di antara Nabi pun berbeza darjah Apatah lagi Nabi itu dengan kita Nabi Ibrahim darjahnya lain dengan Nabi Nuh Nabi Nuh darjahnya lain dengan Nabi Idris Nabi Isa darjahnya lain daripada Nabi Ilyas Nabi Muhammad apatah lagi darjatnya lebih tinggi daripada nabi-nabi yang lain sebab dia adalah ketua kepada segala nabi. Kalaulah oh. nabi sama nabi pun darjat tak sama, apatah lagi kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Allah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Tuan -tuan, Betul tuan-tuan ya? Tadi saya sebutkan pada tuan-tuan. Surah As-Saff ayat 6. Sebab ada orang kata Nabi Muhammad itu hanya dilantik menjadi Nabi selepas 40 tahun Dia berumur Sebelum itu dia adalah super je budak-budak biasa <coughs> Tak ada apa, dia mamak-mamak biasa ya. Allah sendiri tengok dalam 3 triliun per manusia ni Allah tengok ah, Muhammad ni jadi Nabi Tak tuan-tuan Sila rujuk di dalam surah As-Saf ayat 6 A'udzubillahiminasyaitanirrajim Wa idh qala Isa bin Maryam Ya bani Israel, Inni Rasul Allah ilaiqum lima bina yada' min al-Taurat, wabushiran birusul birusul ya'ti min baghdih ismuhu Ahmad. Ingatlah ketika Isa berkata, Isa putera Maryam berkata kepada kaumnya, Hai bani Israel, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu membenarkan kitab yang turun sebelumku yaitu Taurat dan memberikan khabar gembira dengan datangnya seorang rasul yang akan datang sesudahku yang namanya ialah Ahmad atau Muhammad maka ketika <tell> rasul itu datang kepada mereka dengan membawa bukti-bukti yang nyata mereka berkata ini adalah sihir yang nyata surah oh. saf juzuk 28 ayat yang ke-6 jadi di mana yang kata Nabi Muhammad ini Allah hanya pilih selepas 40 tahun Sebelum tu Allah tak tahu lagi Siapa kata Jangan pandai-pandai nak ubah benda ni Dia ajak Quran hmm. hmm. Baik, balik kita kepada Benda yang bersujud tadi Saya sebut Nabi Muhammad Jelas, dilahirkan ya? Dalam keadaan bersujud Dia kata ustaz ni bohong oh. Ni apa punya ustaz Duk cerita benda merapu ni Tuan-tuan, sila buka tadi dalam kitab Keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di nukilkan oleh Muhammad Fuad bin Jamaluddin Al-Maliki muka surat uh, muka surat yang ke-194. Muka surat yang ke-194. Baik, hadisnya. Hadisnya Lama fasala minni kharaja ma'ahu nurun Adha'alahu ma bayna al-mashriqi wal-maghrib Thumma waqa'a al-ardi Muta'amidan ala yadayhi Thumma akhaza qabdatan minat Hadis ini adalah riwayat daripada Ibn Sa'ad Daripada sekumpulan ulama seperti Atta' dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Apa maksud hadis ini? Tak kala Muhammad keluar daripada perutku Keluarlah bersamanya cahaya Yang menerangi di antara timur dan barat Kemudian baginda jatuh ke tanah dalam keadaan bertelekan di atas tangannya Lalu baginda mengambil segenggam tanah Tuan-tuan, ini hadisnya Jadi di mana yang saya bercakap tidak ada dalil Di mana yang saya mengeluarkan hujah tidak ada dalil Rasulullah dilahirkan dunia dalam dilahirkan ke dalam dunia dalam keadaan sujud dan jari telunjuknya terangkat ke atas seperti mana orang yang merendah dan menghinakan diri kepada Allah, Allah. Subhanahu wa Jelas teman-teman ya. Ini sangat sangat jelas penjelasan dari para Ustaz Azimilis ini benar-benar membantah pernyataan daripada Ustaz Rizal Azizan yang sangat-sangat keliru yang tidak percaya terhadap apa yang disampaikan oleh Ustadz Ustadz tentang Nabi Muhammad itu lahir dalam keadaan bersujud, siap berkhitan dan lain sebagainya. Kenyataannya dibantah. Itu kata, -kata Rizal, itu membohong. Itu salah, keliru. Tidak ada yang seperti itu. Andai kata Nabi Muhammad lahir dalam keadaan langsung bersujud, Abu Jahal itu pasti masuk Islam. Kata Rizal, -Rizal pasti masuk Islam. Ternyata hal itu bohong, karangan, dan lain sebagainya. Dibantah. Walau Ustadz Kazim Ilyas teman -teman. dengan kitab luar biasa ini teman-teman ya tuan-tuan dan katanya baginda juga berkata-kata di dalam buayam ketika di dalamnya perkataan pertama perkataan pertama yang diucapkan oleh Nabi SAW, sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli seperti mana yang diriwayatkan oleh Ibnu Sabuq dalam kitab Al-Khasa'is Begitu juga dalam Imam As-Suyuti dalam kitabnya Al-Khasa'is beliau berkata bahawa perkataan pertama yang diucapkan oleh <tuh> Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Allahu akbar kabira walhamdulillahi katira. Itu hadis Subhanallah Dia boleh cakap Dia kata kalau Nabi Muhammad bercakap ketika dilahirkan Dah tentulah Abu Lahab masuk Islam hmm. Tak erti tuan-tuan Mm -mm. Nabi Isa bercakap dalam buayan Ada orang lain beriman pada Nabi Musa Dia Gada. pernah bunuh lagi Nabi Isa Sedangkan dia bercakap dalam buayan Aku ni Ini Rasulullah ilaikum Kata Nabi Isa Aku ni adalah Isa Mak aku tidak berzina Maria mak aku bersih Dia tidak berzina Aku ini adalah Rasulullah Diutuskan untuk kamu akan datangnya Allah tapi mereka tetap tidak beriman kepada Nabi Isa. Lah, ini cerita Nabi Isa, teman-teman, disandingkan dengan cerita Nabi Isa. Jadi, kalau memang hadisnya itu bohong, Nabi Isa aja yang masih ada di dalam rahim, apa ya? Di luar apa? Masih kecil atau gitu ya? Itu langsung bercakap bahwa saya adalah rasul, bahwa emak saya Maryam tidak melakukan zina. Ini adalah anugerah daripada Allah. Kenapa orang-orang kafir dulu tidak masuk Islam ketika mendengarkan anak sekecil Nabi Isa mengatakan demikian? Atau anak yang baru lahir setelah bisa mengatakan demikian? Samanya dengan Nabi Muhammad. Teman-teman, benar Ustaz Kazim ini. Keren, penjelasannya sangat keren loh. Jadi kalau Nabi Muhammad ketika lahir sujud, bercakap, kalau Abu Lahab tidak beriman, apa nak diherankan? Iya. Sedangkan benda itu telah pun berlaku di dalam ataupun ke atas berlaku ke atas Nabi Isa alaihi salam. Baik, Ni tuan-tuan ustaz ni kita suruh dia pergi mengaji balik. Hi. Nama apa ke? Allah. Ni hadis. Hang boleh kata tak ada. Pergi hmm. mengaji balik. Betulkan balik. Hang boleh kata cerita Nabi Muhammad disunatkan. Hang boleh kata skubil bidu ni menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni tuan-tuan ustaz ni kita suruh dia pergi mengaji balik. Nama apa ke? Wow. Ni hadis. Hang boleh kata tak ada. Pergi mengaji balik. Betulkan balik. Hang boleh kata keren loh. Ustaz Kazim Elias kali ini keren banget. Okey, teman-teman ya itulah video reaction hari ini itulah video program mengaji bersama kali ini Jangan lupa buat teman-teman yang suka dengan video ini Silahkan bantu dengan cara menekan tombol like, komen, dan share Dan mudah-mudahan video ini bermanfaat Penuh dengan ilmu, penuh dengan ladang pahala, keberkahan juga Jangan lupa subscribe channel daripada Meriak aktif ini Baik kita akhiri dengan kalimat Hasbunallah wa'alaikumussalam Iman maulana Kita ketemu di next berikutnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh